Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam. Salam hujung minggu pada semua bakal-bakal pelajar mungkin yang dah jadi pelajar ataupun yang dah graduate, okay? Ataupun sekarang ni yang dah jadi doktor, dah jadi profesor, alhamdulillah syukur. Okay, untuk pengetahuan semua, saya perkenalkan dulu diri saya. Okay, saya adalah Puan Nur Azura binti Mak Said. Boleh panggil saya Puan Azura. Okay, saya adalah PhD dalam bidang pendidikan perubatan dari UKM. Okay. So far, alhamdulillah, saya telah lulus dalam saya punya Viva, lulus dengan minor correction. Cuma pada waktu sekarang ni, saya tengah menunggu kelulusan daripada Senat. Jadi, dalam masa ni, saya rasa boring lah kan. Sementara menunggu tu, so better saya buat sharing session, saya apa nama, share pengalaman saya lah bagaimana saya membangunkan instrumen kajian. So far sebenarnya dalam instrumen kajian ni, sekejap. Saya akan flip kita punya ni dekat desktop saya. Okay, so dalam kajian sebenarnya, apa-apa saja kajian, tak kisahlah sama ada you all membangunkan model ke, you all membangunkan modul ke, ataupun memang berniat nak membangunkan instrumen. Instrumen adalah orang kata the heart of the research. Tanpa instrumen, sesuatu research tu tidak boleh berjalan. Dan bila kita sebut pasal instrumen, instrumen tersebut mestilah berkualiti. So, macam mana kita nak mendapatkan sesuatu instrumen yang berkualiti? Itu persoalannya. Itu persoalannya. Okay. So, ada yang mengatakan bahawa macam mana kita nak mulakan sesuatu kajian tu daripada saya tak tahu apa-apa pun pasal kajian ni. Okay. Yang pertama sekali, of course, kamu kena buat literature review. Kalau tak suka membaca, memang tak boleh sambung belajar lah. Kena suka membaca. Okay? Kena suka membaca. Dan daripada pembacaan tu, kita boleh tahu apa masalah. Apa masalah yang kita nak selesaikan. Sebab penyelidikan adalah jawapan. Kita nak mencari, penyelidikan ni adalah satu benda yang kita nak mencari jawapan. Jawapan kepada permasalahan kita tau. Okay. Jadi setiap perkara dekat dunia ni ada masalah. So masalah tu kita ambil daripada mana? Masalah tu kita ambil daripada konteks. Konteks kita lah. Konteks persekitaran kita. Okay. Sebagai contoh lah, katalah kita ni pekerja bank. So konteks persekitaran kita adalah di sekeliling bank tu lah. Maksudnya macam mana cara kita berurusan dengan customer. Okay, macam mana cara kita buat apa nama ledger, benda-benda macam tu. Ataupun dalam sebagai guru, apa konteks kita, konteks pembelajaran kalau dulu sebelum PKP di sekolah. Kalau sekarang sejak ada PKP ni di rumah. Kedua-dua konteks ni berbeza. So daripada konteks tu kita cari apa masalahnya. Apa masalah yang berlaku? Itulah permulaan kajian. So daripada masalah tu, kita akan buat literature review. Literature review, sebelum kita melakukan literature review, kita melakukan pemerhatian. Okay, pemerhatian dalam masalah kita, mungkin dalam kepala kita tu, kita dah ada dah apa benda perkara yang berlaku. Kita boleh kata, okay, sejak PKP ni, contohnya, gaya pengajaran guru semakin menurun. Contohlah ni contoh, gaya pengajaran guru semakin menurun sebabnya mungkin tak boleh face to face dengan pelajar. Itu satu contoh. So kalau macam dekat bank pula, sejak PKP ni semakin ramai orang suka sangat masuk bank. Apa sebabnya? Apa masalahnya? Itu yang pertama sekali. So daripada fenomena yang kita nampak tu, kita nak bagi tahu ramai orang. Kita nak bagi tahu ramai orang dekat luar sana, kita nampak fenomena ataupun masalah tu berlaku. Tapi kita ni orang biasa tau. Okay, kita ni orang biasa, kita takkan dapat
mengukuhkan orang lain punya kepercayaan dengan apa yang kita nampak. Jadi, untuk nak menarik orang lain punya kepercayaan terhadap apa yang kita nampak, macam mana nak bagi tahu orang lain, okey, inilah masalah yang saya nampak dalam isu yang saya nampak dalam sekolah, isu yang saya nampak dalam bank adalah melalui penerokaan literature ataupun kajian perpustakaan. Itu yang pertama sekali kita perlu lakukan. Okey, so dalam pembangunan instrumen pun begitu juga. Okey, kita perlu melakukan literature search. Berapa banyak? Okey, berapa banyak? Adakah 1,000, 2,000 untuk PhD? Tidak semestinya. Tidak semestinya. Kadang-kadang ada setengah orang dia boleh membuat proposal dengan hanya 100. Okey, 100 literature review pun boleh. Yang penting korang boleh defense benda tu. Okey. The number of the literature bergantung kepada how far you can defense your study. Dia tak ada satu magic number, tak ada. Tak ada kata 10,000 wajib untuk PhD, no. Dia bergantung kepada how far you can defense your research. Okey, itu yang pertama sekali lah. Okey, kemudian dalam macam saya kata tadi, apa-apa saja kajian asasnya adalah instrumen. Jadi sebab tu dalam sharing session saya ni adalah berkaitan dengan instrumen. Okey. Jadi saya nak tunjukkan dekat anda semua apakah asas-asas sekiranya kita nak bangunkan instrumen yang merupakan core dalam kajian kita, ataupun kita nak adapt instrumen. Di mana instrumen tadi nak menjawab persoalan kajian kita, kan? Okay. So, kita tengok dekat saya punya slide ni. Okay, yang pertama sekali anda perlu tahu model pembangunan instrumen. Okay, model pembangunan instrumen ni sangat penting. Okay, dia sama juga dengan model pembangunan yang lain. Kajian lain kan dia ada model pembangunan Dick and Carey. Macam-macam model pembangunan lah. Tapi di dalam instrumen dia ada spesifik model pembangunan, di mana setiap model pembangunan ini dia memberitahu kita tentang prosedur, step by step prosedur apa yang kita perlu lakukan daripada A sampai Z untuk nak bangunkan instrumen, untuk nak adapt instrumen. Okay, so kalau kita tengok dekat sini. Okey, ini contoh ya. Ini contoh satu kajian ni dia hanya mengambil tiga model sahaja. Tiga model sahaja, iaitu model Brown, Cohen dan McIntyre and Miller. So daripada tiga model ni dia dapat satu prosedur pembangunan instrumen. Okey, yang bermula dengan first dia takrifkan construct. Okey, kemudian dia menentukan apa objektif ujian. Okey, kemudian dia menentukan sasaran ujian. Okey, dia menyediakan jadual dan sehinggalah menyediakan profil. So ini adalah step-step yang penting lah. Okey, step-step yang penting yang kita perlu lakukan. Okey, boleh screenshot yang kita perlu lakukan dalam proses pembangunan instrumen kajian. Okey. Itu step-step yang sangat penting. So macam mana nak dapat step tu? Anda perlu pergi kepada buku-buku research methodology ataupun type sahaja model pembangunan instrumen. So dekat situ dia akan bagi banyak sangat guideline. Okay, jadi kita adaptasi. Kita tak ambil semua. Okay, kita tak ambil semua. Contoh ya, contoh macam Brown ni, dia tak menceritakan tentang mentakrif construct. Dia tidak menceritakan tentang mentakrif konstruk. Tetapi Cohen dengan Miller dia ada cakap pasal mentakrif konstruk. Sebab itu, kita tidak boleh adapt satu model sahaja. Kita perlu adapt banyak model untuk kita sesuaikan dengan kita punya kajian. Okay? So, bila kita dah dapat prosedur, barulah kita tahu, okay, yang pertama sekali kita perlu mencari konstruk kajian. So macam mana nak cari konstruk kajian? Okay, konstruk kajian kita perlu faham. Konstruk kajian adalah berkaitan dengan fenomena. Fenomena yang berlaku dekat sekeliling kita. Jadi
kenapalah kita nak kaji benda-benda yang kita tak faham? Sebab apa? Sebab supervisor suruh. Sebab apa? Sebab tajuk supervisor kasih. Sebab apa? Research grant daripada supervisor. Tak bolehlah macam tu. Bukanlah saya kata tak boleh. Tapi kita nak memahami fenomena tu, dia ambil masa sikit. Tapi kalau fenomena tu memang datang daripada kita, senang sangat kita nak grasp benda tu. Okay? Sebab construct tu sendiri adalah fenomena yang berlaku dekat sekeliling kita. Okay? Apa yang berlaku? Apa masalah yang berlaku? Okay, so construct is the fenomena yang reflect dalam kajian kita yang perlu kita ukur. Kadang-kadang disebut sebagai latent variable ataupun boleh ubah latent. Pembeli ubah latent ni adalah satu pembeli ubah yang kita tak boleh nak simply ukur macam pengukuran fizikal, tinggi, berat, tak boleh. Contoh latent variable adalah sifat seseorang. Contohnya, berapa dalam cinta kekasih aku pada aku? Nak ukurlah. Sebab alang-alang dah belajar master PhD ni kan, bolehlah kita bina satu instrumen yang mengukur cinta seseorang pada kita. Boleh, tak ada masalah. So kita bunalah satu instrumen yang mengukur sifat latent tadi, iaitu cinta tadi. Okay, so macam mana kita nak ukur? Sedangkan benda ni kita tak boleh gunakan pembaris. Kita tak boleh nak gunakan scale macam weight scale tu ataupun pemberat tu. Macam mana nak timbang berat? So macam mana? Dengan instrumen kajian. Okay, so yang pertama sekali adalah construct. Pencarian construct melalui konteks kajian dan juga daripada literature kita. Okay, kemudian apakah sumber construct? Okay, apakah sumber construct? Okay, sumber construct ada tiga. Sumber construct kita ada tiga. Macam yang saya cakap tadi, yang first adalah konteks kajian. Daripada masalah yang kita nampak, daripada persekitaran kita tu, kita dari situ kita dah dapat kita punya construct. Contoh macam saya cakap tadi, gaya pembelajaran pelajar. Okay, gaya pengajaran guru waktu fenomena COVID-19 ni. Itu satu kita punya construct. Ataupun kepuasan pelanggan ketika berurusan di counter bank. Contoh. Okey, masa zaman COVID-19 macam mana, selepas macam mana, sebelum macam mana? Dia puas hati ke tak puas hati? So semua ini adalah latent variable yang kita boleh dapat daripada konteks kajian. So nak mengukuhkan kepercayaan orang yang kita kata benda tu berlaku adalah melalui yang pertama sekali adalah teori. Teori yang mendasari konstruk kajian. Okey, teori ni ada dua jenis, sama ada teori utama ataupun teori yang kecil-kecil. So contohlah gaya pembelajaran pelajar. Contoh gaya pembelajaran pelajar, teori COB. Teori COB. Dekat teori COB tu, K-O-L-B, COB. Teori COB dia ada cerita, student dia belajar secara visual, secara procedural. So ada banyak lagi gaya-gaya dia. So maknanya, apa yang kita nampak tadi telah diceritakan juga oleh teori. Tetapi satu, teori ni, dia lama tau. Ada teori yang sampai 1946, 1941. Jadi siapa nak percaya, kan? Macam orang akan persoalkan. Tu zaman dulu-dulu. Okay, zaman dulu-dulu gaya pembelajarannya macam tu. Yang sekarang ni macam mana pula? Zaman dulu-dulu memanglah orang tulis pakai kertas, pakai daun. So, yang sekarang macam mana? So, itulah gunanya kajian lepas. Okay, kajian-kajian lepas. Kajian-kajian lepas, kita nak memberitahu orang lain bahawa apa yang kita nampak tadi, nampak juga oleh orang lain secara terkini. Kita nak support fenomena tu berlaku terkini. So, maknanya dalam zaman IT sekarang ni, orang belajar menggunakan gadget. Orang belajar menggunakan gadget, mana-mana saja pun boleh belajar. Orang belajar menggunakan iPad dan sebagainya. Tak adalah tulis atas daun. Macam tu. So, teori mengatakan ada gaya pembelajaran, tetapi
kemas kini ataupun trending sesuatu perkara itu adalah melalui kajian-kajian lepas. So sebab tu tiga perkara utama perlu ada untuk pencahayaan konstruk adalah konteks kajian kita yang kita nampak daripada persekitaran kita, teori untuk nak menguatkan hujah kita sebab kita ni orang biasa yang kita tak boleh nak bagi orang percaya kat kita macam tu je. So kena ada satu hujah yang kuat, dan nak jadikan benda tu trending adalah kajian-kajian lepas. Gitu. Okay. Okay. So, sumber daripada kajian-kajian, daripada konteks kajian, kita nak ambil daripada mana? Kita nak korek daripada mana? Senang je. Satu lagi saya nak tekankan, kalau misal dalam konteks kajian ni, dia ada dua benda tau. Satu benda yang kita boleh akses, satu yang benda kita tak boleh akses. Jadi sebelum kita nak memikirkan konstruk kajian kita tu, kita nak buat kajian, katalah saya nak buat kajian pasal ni juga, nak buat kajian pasal contohlah sexual desirability of a man or ni, contohlah kan. Jadi benda tu kita boleh assess tak? Senang tak kita nak assess? Contoh. Okay, ni contoh. Jadi kita kena fikirkan benda tu supaya nanti kita tak berlaku kekangan di masa akan datang. Jadi sebelum memikirkan sesuatu konstruk, perlu fikirkan boleh access ke tak boleh access, boleh dicapai ke tak boleh dicapai. Kalau perkara itu tidak boleh dicapai, kita jangan buat. Janganlah buat, susah nanti tau. Fikirkan sesuatu yang senang untuk kita buat. Okay, jangan stress dalam kajian. Okay, kemudian contoh data-data yang kita boleh akses dalam persekitaran kita, contohlah kalau guru, laporan prestasi pelajar, buku panduan program, minit-minit mesyuarat. Kalau macam engineering tu, pelan lokasi tadi, pelan bangunan, contohnya kan. Contohnya apa lagi? Kalau doktor, mungkin laporan perubatan. So benda yang kita hadap hari-hari, itulah yang kita jadikan sebagai sumber konstruk kita. Okey. Kemudian kita nak cari statistik sesuatu, mungkin kita boleh buka website-website yang dia tidak meletakkan restriction untuk kita nak access ke dalam website itu. Contohnya Jabatan Perangkaan Malaysia. Kita boleh simply open, kita boleh simply ambil data-data, contohnya data pelajar ke, data pesakit ke, memang ada dekat sedalam tu. Cari sahaja, tak ada masalah. Okey, itu yang kedua. Okey, contoh kalau data yang susah diakses ni macam data perundangan negara ke, mungkin ada data pesakit yang kita perlu minta izin dulu. So benda macam tu jangan buat. Buat benda yang senang. Okey, itu yang pertama. Okey, sumber konstruk yang kedua macam saya kata tadi, yang kita perlu fikirkan dulu teori yang utama. Kalau macam dalam pembelajaran, kognitivism, behaviorism, dah dengar tak semua tu? Connectivism, semua-semua tu. Lepas tu barulah kita ambil teori-teori kecil kat bawah dia. Sebab nanti panel akan tanya, awak ni pergi model, katalah pemindahan pembelajaran. Okay, contoh pemindahan pembelajaran. Tapi model dekat atas dia tu apa dia? Apa dia model pembelajaran utama? Kita sebut pasal pembelajaran, model pembelajaran, pemindahan pembelajaran, tapi model ataupun teori pembelajaran utama tu kita tak sebut. Habislah kan? Jadi itu kita perlu tahu apa teori utama kajian kita dan apa anak-anak teori. Okey, apa anak-anak teori di bawahnya. Okey, sebab apa? Teori-teori ini membantu kita memahami kemunculan konstruk yang ada. Okey, kita dah observe tadi dalam kita punya konteks kajian, tapi kita macam tak sure betul ke ni kan? Kita hanya menganggap, mengandaikan saja. Pada pandai kita je nak andaikan. Lepas tu kita bentang. Tak ada support dengan teori. Bahaya tau. Okey, jadi kita kena support dengan teori. So bacalah apa teori yang support you all punya konstruk kajian tadi. Okey, kemudian kita boleh daripada teori tadi, kita boleh tahu dalam kajian kita tu takkanlah satu konstruk je.
mesti ada banyak. Contohnya, gaya pembelajaran dengan alat bantu belajar. Dua konstrak. Konstrak pertama, gaya pembelajaran. Konstrak kedua, alat bantu belajar. So, dua benda ni mesti ada relationship kan? Mesti ada perhubungan. So, macam mana nak faham perhubungan tu? Melalui teori. Teori A dia akan cerita yang kedua-duanya ada berhubungan antara satu sama lain. Macam tu. So, maknanya melalui teori kita tahu konstruk tu ada dan perhubungan di antara teori. Jangan cerita dulu pasal kerangka konseptual kalau kamu tidak nampak perhubungan tu di dalam teori. Sebab panel akan tanya, macam mana you boleh dapat perhubungan ni? Sebab you belum, instrument you tak buat lagi. You tak buat lagi analisis dan sebagainya. Macam mana you boleh tahu kerangka konseptual ni berhubungan ni? Melalui teori lah. Melalui literature. Okay. Kemudian, kajian lepas pula. Okay, kajian lepas pula. Dia yang tadi teori, dia menyokong apa yang kita nampak secara konteks kajian tadi secara teoretikal. Tetapi dalam kajian lepas, dia menyokong apa yang kita nampak dalam konteks kajian kita secara empirical. Empirical ni maksudnya dibuktikan secara research lah. Dibuktikan secara research. Dan dia adalah trending. Trending terkini. So, orang nak yang trending. Kalau tak, nanti you asyik bagi literature yang 1940, 1999. Mana orang nak percaya, kan? Orang akan tanya, sekarang ni macam mana? Macam tu. Lepas tu, kita boleh faham hubungan dengan konstruk secara mendalam lagi. Sebab dalam setiap mungkin teori yang you dapat tu, dia cerita pasal konstruk berkaitan dengan engineering, contohnya. Konstruk tadi tu hadir dalam bidang engineering. Tapi bila you baca lagi dalam you punya literature search, dalam bidang lain pun ada benda ni. Okay, dalam bidang saya pun ada. Bidang medical pun ada rupanya. Macam tu. Jadi kita boleh nampak maknanya bidang-bidang lain pun wujud. Mungkin teori dia hanya cerita satu bidang saja. Pendidikan saja misal kata. So, literature search dia memberitahu kita untuk bidang-bidang lain juga. Okay, dan juga dia mesti kajian lepas ni mungkin satu dia sama dengan kajian kita lebih kurang. Kita bolehlah macam nak kata sort of copy paste tu bukanlah, tapi memberi kita idea. Memberi kita idea macam mana kita nak buat kajian kita. Maknanya kajian lepas tu ada ciri-ciri sepunya dengan kita punya kajian yang dengan apa yang kita nak buat. So, ciri-ciri sepunya ni dia katakan bersifat contextual. Okay, bersifat contextual. Okay, saya tunjuk sikit . Okay, kajian lepas menyokong kemunculan konstruk secara empirical, trending, memahami hubungan antara konstruk dengan lebih mendalam dan bersifat lebih contextual. Okay, faham yang ni? Okay, yang ni faham . Jadi, kita pergi seterusnya. Kita dah faham konstruk tu hadir, wujud, tapi macam mana kita nak bangunkan? Macam mana nak bangunkan tak faham. Okay, so kita pergi kepada macam mana nak bangunkan konstruk. First kali, kita mesti lakukan buat peta, buat jadual. Okay, buat jadual, konstruk. Okay, lepas tu apa sumber-sumbernya. Okay, ni contoh saya lakukan. Okay, tengok kat sini. Saya ada konstruk satu, contohnya tadi gaya pembelajaran. So, gaya pembelajaran, saya ada anak-anak kat bawah dia. 1A tu mungkin gaya pembelajaran menggunakan visual. 1B mungkin gaya pembelajaran menggunakan secara prosedur. Dan yang C tu mungkin menggunakan gaya pembelajaran secara mesti hands-on, contohnya. So, ada anak-anak kat bawah di setiap konstruk tu. Okay, so mana saya dapat? Saya dapat daripada konteks kajian saya, daripada sumber A. Sumber A tu mungkin daripada minit mesyuarat. Sumber B tu mungkin daripada laporan-laporan ataupun daripada buku panduan pelajar, contoh. Okay, daripada teori. Mungkin teori COP.
teori KOLB yang mengatakan bahawa gaya pembelajaran pelajar tadi ada empat. Ada empat. Apa dia empat? Teori secara visual, secara prosedural, banyaklah. Teori B pun cakap benda yang sama. Okey, kemudian kajian lepas pun ada mengatakan, Ahmad 2017 pun ada cakap wujudnya gaya pembelajaran secara visual. Okey, Samsons pun cakap benda yang sama. Okey, macam tu. So kita buat pemetaan macam ni . Kita buat pemetaan macam ni. Kemudian konstruk yang kedua, alat bantu belajar. Alat bantu belajar adalah smart gadget, buku, video, okey. So benda ni disebut dalam sumber konteks kajian kita. Teori pun mungkin tak ada sebut, teori tak ada sebut. Mungkin sebut juga. Bergantunglah pada kajian anda. Dan kajian lepas pun ada menyebut juga. Okey, ni contoh. Kita lakukan dulu. Apa yang kita baca-baca tu jangan baca je. Kita buat pemetaan macam ni . Okey, boleh screenshot sikit. Okey, kita lakukan pemetaan begini. Okey, bila kita dah lakukan pemetaan, okey, kita dalami hasil pemetaan. Kita dalami hasil pemetaan tadi. Okey, kita dalami hasil pemetaan. Okey, kita nak tahu sama ada konstruk mana yang hanya wujud daripada konteks kajian saja. Okey. So maknanya bila konstruk tu hanya wujud dalam konteks kajian, maknanya konstruk tu bersifat spesifik kepada populasi kita saja. Maknanya kalau kita buat bidang medical saja. Jadi macam mana kita nak jadikan dia lebih general? So kita carilah teori dan juga kajian orang lain, adakah menceritakan benda yang sama. So nak generalize kita punya konstruk yang kita jumpa tu melalui pembacaan tadi. Okey. Kemudian konstruk yang muncul daripada teori je. Maknanya bila kita dalam konteks kajian, kita tak nampak apa benda tu. Tapi bila kita baca teori, ada pula satu lagi. Mula-mula kita nampak gaya pembelajaran dengan alat bantu belajar saja kan. Tetapi kita nampak konstruk satu lagi. Mungkin konstruk katakan keseronokan. Konstruk keseronokan tu tak ada nampak dalam kita punya konteks kajian, tapi teori ada cakap. Teori ada cakap. So kalau konstruk begini dia kukuh lah. Dia kukuh. Tapi kita perlu buktikan benda tu wujud dalam konteks kajian kita. Kita mesti cari dalam buku panduan ke, dalam kita punya minit mesyuarat ke, ada tak sebut pasal keseronokan? Page berapa? Buku surat berapa? Buku mana? Minit mesyuarat mana yang cakap pasal keseronokan juga? Okey, kemudian kalau wujud daripada teori macam saya cakap tadi, trending ke tak trending? Kalau teori tu dah lama, kenalah cari kajian-kajian lepas yang terkini, yang boleh support apa yang teori cakap tadi. Supaya first kita nampak benda tu, and then kita boleh buktikan secara theoretical dan it is trending. Okay. Kemudian selepas kita dah dalami kita punya hasil pemetaan tu, okay, barulah kita akan dapat macam ni lah. Okey, kita akan dapat macam ni contoh. Okey, gaya pembelajaran pelajar ketika musim COVID-19, perhubungan gaya pembelajaran, visual, procedural, alat bantu belajar, telefon pintar, buku. Okey, dapat daripada konteks kajian, dapat daripada teori, dapat daripada kajian lepas. Okey, kat sini. Okey. So, kalau daripada sini kita tak nampak pun dia berhubung antara satu sama lain kan? Gaya pembelajaran dan alat bantu belajar. So, kena ada satu statement daripada teori lah yang menunjukkan bahawa kedua-dua konstruk ni dia berhubung antara satu sama lain. Sebab tu, kita perlu betul-betul grasp perhubungan tadi. Dalam statement apa, muka surat berapa dalam teori mengatakan perhubungan tersebut. Kemudian barulah kita berikan definisi operasi. Okay, so daripada hasil perhubungan tu, barulah kita boleh bina kita punya kerangka konseptual. Okay. So, gaya pembelajaran memberi efek, saya rasa macam terbalik ni.
Okey, betul lah. Gaya pembelajaran akan akan beri efek alat bantu belajar apa yang kita nak gunakan. So, kalau kata gaya pembelajaran pelajar tu lebih suka kepada visual, dia akan ambil smart gadget lah untuk bantu dia belajar. Tapi kalau dia ni jenis traditional punya orang, dia akan lebih pada buku lah. So, gaya pembelajaran dia efek kepada alat bantu belajar. So, inilah kerangka konseptual yang asas sahaja. So, macam mana yang ada moderator, mediator? Itu nanti kita cerita. Jangan pening-pening kepala. Okay. So, selepas kita dah tahu... Okay, selepas kita dah tahu apa kita punya konstruk kajian, yang seterusnya kita perlu menulislah, menulis item kita. So, nak tulis item... kalau yang kajian berkaitan dengan nak bangunkan benda lain, modul ke, model ke, you all adapt atau adopt je lah. Tak payahlah nak bangunkan instrument. Okay, kalau tak, you all akan buat dua PhD lah. Nak bangunkan instrument, satu PhD. Nak bangunkan model, dua PhD. So, sangat-sangatlah berbaloi. Tahniahlah. Tetapi disarankan untuk yang nak bina model atau modul, you adapt sahajalah. Tetapi boleh ke kalau kita adapt tapi benda tu tak berkaitan dengan kita punya bidang? So dia ada prosedur je lah. Okay, so asas penulisan instrument, kita perlu sama ada adapt atau kita bina baru. Apa itu adopt? Adopt maksudnya kita ambil keseluruhan instrumen dan juga item tadi kita ambil bulat-bulat. Kita tak ada buat perubahan langsung. Tu kita adopt. Okay. Kalau adapt, A-D-A-P-T, adapt. Okay, maknanya kita lakukan sedikit perubahan ataupun kita ambil sini sikit. Kita campur-campurkan. Okay. So, benda macam ni ada prosedur dia juga. Ataupun yang ketiga, kita terus bina instrumen yang baharu. Okay, so kalau kita adopt, yang pertama sekali, kita perlulah minta izin. Ni contoh ya, mula-mula saya rasa saya macam nak adopt instrumen. Saya minta izin dengan author yang saya, dengan author instrumen tersebut lah. Dengan penulis instrumen tersebut. Saya email dia. So, macam mana nak email dia? Mana nak dapatkan email author ni? Dalam dia punya artikel tu, dekat bawah dia tu ada email dia. So, saya ambil, saya hantar dekat dia. Dan Alhamdulillah dia balas. Dia kata, dia izinkanlah saya untuk guna instrumen ni. So, kalau you guna instrumen orang lain, sama ada you nak adopt ke ataupun adapt ya, you kena minta izin bagi tahu apa tujuan you. Dan juga bagi tahu apa you nak buat dengan instrumen dia. Maknanya sama ada you nak ambil secara keseluruhan atau you nak ambil sebahagian sahaja. Kena bagi tahu dia lah. Okay. So tu. Kemudian kalau contoh you nak adapt, perlu minta izin tak macam saya cakap tadi? Perlu. Minta izin juga. Kalau tak nanti dia claim dekat orang lain, you macam dah copyright dia punya. Ataupun you dah macam plagiarize lah orang punya work. Kemudian katalah you malas nak bangunkan instrumen sebab you dah bangunkan model. You tak nak tak nak buat instrumen baru boleh. You ambil saja instrumen dia. You ambil sikit daripada dia. You cantum dengan instrumen orang lain. Tu tak ada masalah, boleh. Okay. Ataupun you ambil satu instrumen, you ubah ayat-ayat je. You ubah ayat. Okay, contohlah kan, pergi ke, kalau instrumen dalam instrumen dia lah, saya selalu pergi ke gereja. Saya setiap hari saya pergi ke gereja. Contoh. Dalam konteks kita, contoh mungkin tak sesuai gereja tu. Kita ubahlah. Saya pergi ke masjid setiap hari. Contohlah. Ataupun saya pergi ke tokong setiap hari. Contoh. Kita ubah tokong perkataan satu perkataan tu. Itu namanya adapt. Kita ubah. Okey, kalau nak bina baru. Bina baru dia agak macam ni sikit lah. Okey. So, bina baru sama ada you...
bina daripada statement ataupun pernyataan daripada you punya literature ataupun you ambil daripada you punya report dalam konteks kajian you ada report-report kan? You ambil daripada statement daripada report tu ataupun maybe you ambil daripada hasil temubual orang lain. Contohnya, katalah kajian you berkaitan dengan mixed method. You nak buat temubual dulu. So, hasil daripada temubual tu you jadikan item. Okay. Kalau owner instrument tak dapat dihubungi, macam mana ya? Seboleh-bolehnya kita cuba eh. Tapi kalau tak boleh juga, kita cari instrument yang seumpama dengannya. Sebab dalam sesuatu konstruk tu dia ada banyak instrumen. Macam saya ambil konstruk metakognitif untuk nak mengukur tahap metakognitif pelajar. Ada banyak sangat instrumen berkaitan dengan metakognitif. So kalau tak dapat yang tu, kita ambil lah yang lain pula. Tapi it's orang kata the ethics lah. Kita kena minta izin. Okay. Okay, macam apa saya cakap tadi? Nak bina baru sama ada kita ambil statement daripada artikel ke, daripada penulisan thesis ke, ataupun kita ambil daripada report, ataupun kita ambil daripada statement daripada hasil temubual. Okay, so ini contoh. Macam kajian saya tadi, saya cakap, saya guna mixed method kan? Okay, saya guna mixed method. Saya memulakan kajian dengan fasa kualitatif. Maksudnya, saya gunakan in-depth interview untuk nak bina item-item saya. Okay? So, daripada penyataan ataupun respon pelajar dalam interview tu, saya jadikan item. Okay, so tengok kat sini eh. Tengok betul-betul eh. Okay, so ini R2 TB2 maksudnya responden nombor 2. Pelajar nombor 2. Temubual sesi pertama. Dalam transkrip temubual ni dia kata masa year 1 year 2 ada kelas. Lepas tu dekat sana saya belajar pasal critical thinking. Saya terdedah kepada critical thinking. Nampak tak? Kemudian dalam buku panduan pelajar, saya jumpa juga PPD. PPD tu personal professional development, small group discussion critical thinking. So, kat situ saya dah merah-merahkan benda tu yang saya nak jadikan item tau. Okay. So, saya buat item nombor 1 asalnya exposed to critical thinking, saya jadikan saya terdedah dengan pembelajaran, okay, bla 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 semasa kumpulan kecil dalam modul PPD. Okay, so ini ayat pertama. Tapi bila dah dihantar pada expert dan sebagainya, dia kecilkan lah. Terdedah dengan pembelajaran tu, dia ubah kepada saya belajar terus. Ni contoh lah eh. Contoh kalau kita nak bina instrumen daripada in-depth interview. Sebab ada yang kata dia nak buat mixed method kan? Macam ni lah contohnya. Ataupun you nak ambil daripada buku panduan pelajar, boleh? Ataupun you nak ambil daripada minit-minit mesyuarat, boleh? Ataupun you nak ambil statement daripada artikel, boleh? Nyatakan je dekat mana you ambil. Okay, ni better lah you merah-merahkan mana yang you ambil. Senang, nanti panel nak tanya, tak ada masalah. Okay. So, daripada situ, kita bina jadual spesifikasi ujian lah. Jadual spesifikasi ujian. Okay, contohnya. Okay, konstruk satu. Okay, sub-konstruk. Yang pertama, okay, konsep satu gaya pembelajaran tadi, sub-konstruk contohlah visual, apa definisi dia, item yang pertama tadi, okay. So, sumber dia saya ambil daripada buku panduan pelajar dan juga transkrip temubual. Dan juga ada juga kajian-kajian lepas cakap benda ni. So, ini adalah contoh jadual spesifikasi lah. Okay. Pemetaan di antara konstruk, definisi operasional, item yang kita bina dan apa sumber dia. Alright. Okay. Itu perkara pertama yang kita nak bina item lah. Maknanya kita kena buat pemetaan tu dulu. Dan kita kena tunjukkan dekat mana kita ambil kita punya item. Setiap item tu kita kena tunjuk sumber dia. Macam mana nak tunjuk sumber dia? Tadi telah jadual spesifikasi tadi. Okay. Jadual spesifikasi tadi. Kita tunjukkan apa setiap sumber dia. Okay. So selepas kita dah tunjukkan apa sumber dia, selepas kita dah buat, kita kena consider bilangan item. So ada orang buat banyaknya item dia, sampai beratus-ratus. Ada orang buat ciput je item dia.
Okay, itu bergantung. Tak ada orang kata rules of thumbs, tak ada peraturan pun mengatakan berapa banyak. Tapi kalau you all buat banyak, dia akan menyebabkan kekeliruan. Itu satu. Tapi kalau ada pula pendapat mengatakan kalau kita buat banyak, dia akan meningkatkan reliability of the instrument. So pendapat mana yang kita nak guna pakai? So kalau boleh biarlah yang separa sahaja, sebab supaya walaupun kita consider pasal reliability, kita kena consider juga respondent. Janganlah buat item tu terlalu panjang sangat, sampai 100, sampai 300, 400, sampai menyebabkan respondent yang nak jawab tu pun dah penat dah. Dah tak larat dah, kan? Kalau you all bagi dia roti pun, dia minta lagi satu roti. Makan dah lapar, dah makan satu roti lapar balik. Sebab banyaknya soalan dia nak jawab, faham tak? Apa ni, kalau setengah otak instrumen tulis boleh guna untuk tujuan akademik saja dan buka komisi ini tak perlu minta izin ke? Apa ni, untuk tujuan akademik saja perlulah minta izin, sebab kita guna orang lain punya, minta izin. Apa-apa tujuan pun kita lakukan, sama ada kita nak commercialize ataupun untuk penulisan akademik, minta izin lah better. Contohlah, kita punya orang ambil sedap-sedap je. Apa perasaan kita? Macam itulah. Faham tak? Minta izin lah. Okay, so kita tengok pada bilangan item tadi. Maknanya lebih panjang instrumen, kebolehpercayaan meningkat. Ini diceritakan dalam buku-buku metodologi. Walau bagaimanapun, jangan terlalu panjang. Jangan terlalu banyak sangat item sebab akan menyebabkan kekeliruan. Okay, so memang tak ada panduan khusus. Tapi di Vallis kata, satu construct at least 3 item. Nasihat saya, kalau you nak bangunkan instrumen, janganlah ikut nasihat terlalu ikut sangat. Satu construct 3 item. Okeylah, saya buat satu construct 3 item cukuplah. Bila you dah buat saringan nanti, banyak sangat item you akan digugurkan. So apa yang tinggal? Apa yang tinggal? Jadi seboleh-bolehnya, katalah kita target, katalah kita punya responden tu orang yang dah berumur, contohlah kan. Maaf ya, orang yang dah berumur. Cepat penat kan? Cepat penat nak jawab. So kita targetlah dalam, okeylah 20 item lah. 20 item untuk satu construct lah. 20 item untuk satu construct. Kita nak bagi pada orang yang berumur sikit. Supaya dia nak jawab tu pun tak penat sangat kan? Okay? You buatlah item asal tu mesti lebih. Maksudnya, kalau you target 20, item asal tu mesti 3 kali ganda atau 4 kali ganda. So 20, 3 kali ganda, 60 lah. Kalau 4 kali ganda, 80. Macam tu, faham tak? Kalau 15, boleh? Satu konstruk 3 item. Tapi kalau you nak target you 15, you kalikanlah. Item asal tu 15 darab 3 ataupun 15 darab 4. Maksudnya, item mula-mula draft pertama tu mesti 3 atau 4 kali lebih besar bilangan item daripada item akhir. Daripada instrumen akhir. Faham tak? Okay, kita tengok slide. Okay, lebih panjang instrumen, kebolehpercayaan meningkat. Okay, tapi saya cakap jangan panjang sangat. Sebab kita kena fikir responden kita adakah keliru, adakah cepat bosan, adakah letih, okey? Lepas tu, macam saya cakap tadi, tak ada panduan khusus, tapi satu construct 3 item, okey? Item awal perlu lebih daripada item akhir, 3 hingga 4 kali lebih banyak. Itu maksud saya lah. Okey, so kita dah tahu construct apa, kita dah tahu bilangan item apa. So kita teruskan lagi dengan panjang patah perkataan setiap item. So berapa banyak kita nak buat? Kena kira satu-satu ke? Tak adalah, maksudnya macam you tengoklah. You tengok sendiri. Readability ataupun keboleh bacaan item tu, you rasa macam sakit mata tak? Sakit mata tak dengan statement yang you buat tu? Kalau you buat statement tu panjang-panjang, jadi kelirulah orang nak baca. Ada literature mengatakan 15 hingga ke 20 perkataan saja boleh. Lebih daripada 15 atau 20 patah perkataan perlu digugurkan. Sebab ini menyebabkan orang sukar untuk membaca. Itu.
Okey, yang pertama konstrukt, perhubungan antara konstrukt. Yang kedua tadi saya kata bilangan item. Yang ketiga adalah panjang patah perkataan. Okey, panjang patah perkataan. Okey, yang seterusnya adalah macam mana kita nak pilih kita punya skala rating. Okey, skala rating. You all dah pernah belajar kot dalam meteorologi ada skala nominal, ordinal, ratio kan, benda-benda macam tu kan. Tu kena fikirlah. Kena fikir you nak guna skala yang jenis apa. Okey, skala jenis apa. Okey, dia bergantung kepada respon lah. Dia bergantung kepada apa yang awak nak kaji. Okey, contohnya kalau misalnya kata dalam satu dalam kajian awak, awak nak perlukan ketegasan responden. Perlukan ketegasan responden, responden perlu kata ya atau tak je. Tengah-tengah tak boleh. So, gunalah skala berbentuk nominal. Okey, skala berbentuk nominal. Ataupun you nak kata ya, tidak, benar, salah, okey, tinggi, rendah, okey, baik, buruk. Maksudnya dua option saja. Itu kalau kita perlukan ketegasan. Tetapi okey, dalam populasi orang Asia ni kan, kita ni biasanya biasalah, kita ni macam okey, encik, boleh bagi tahu tak sejauh mana kecantikan? Ya, saya cantik. Tak ada, dia tak cakap macam tu tau. Ataupun tak, saya tak cantik. Tak, dia akan macam cantik jugalah. Cantik lah sikit-sikit. Faham tak? Maksud saya ketegasan responden ni biasanya lah kalau populasi orang Asia kita susah nak aplikasikan. Biasanya kita mesti ada macam dia mesti ada range kat situ kan. So terpulang lah pada anda. Anda nakkan ketegasan ke tak? Benda ni ditanya tau. Nanti ditanya panel, kenapa buat nominal? Sebab saya perlukan ketegasan. Itu alasan dia. Okay. Okay, skala berbentuk ordinal. Okay, ordinal. Contohnya skala Likert. Berbentuk ordinal. So, kalau you nak biasanya skala Likert ni dia nak menyatakan pendapat. Nak menentukan pendapat seseorang, nak menentukan persepsi seseorang. So, boleh guna skala Likert. Okay. So, selain daripada Likert, okay, kita tengok kat sini. Kita ada juga format-format lain, iaitu semantic differential. Apa tak tu? Semantic differential ni contohnya daripada negatif kepada positif tadi. Nampak tak? Negatif, positif. Detik sahaja. Detik saja sekat mana. Quiet, dia negatif, positif ataupun dia bertentangan. Quiet, noisy lah, macam tu. Itu skala semantic differential. Visual analog, dia pangkah. Daripada no pain kepada pain yang sangat teruk. Tapi saya macam semantic differential dengan visual analog ni boleh guna. Tapi cuma kita macam okay, nak kena guna pembaris lah pula kan. Kalau macam visual analog tu kita nak guna pembaris. Okay, sampai setakat tu berapa markah dia? Macam susah tak kerja dia? Macam susah sikit lah kan bagi saya kan. Bagi saya lah, tak tahulah bagi orang lain. Macam skala Likert tu senang. Satu, kita dah tahu dah apa. Dah ada number dah kat situ. Tapi kalau macam semantic differential dengan visual analog ni macam you nak kena ukur pula pakai pembaris dan sebagainya. Faham tak? Macam lagi banyak kerja kan? Terpulang lah nak guna yang mana. Boleh je. Okay, kemudian interval. Okay, interval. Biasalah interval ni kita katakan skala yang dia macam skala Likert juga sama. Cuma macam skala ordinal tadi, dia ikut order kan? Dia ikut order daripada panas sangat. Daripada sejuk kepada sejuk sikit, sejuk banyak. Macam itulah dia ada order. Tapi kalau macam interval ni dia ada sela lah. Dia ada sela ataupun dia ada range dekat situ. Maknanya contoh IQ seseorang tu 60. Kemudian bandingkan dengan IQ orang yang ada 120. So ada beza. Maknanya ada point dekat situ. Itu interval. Itu interval. Dia ada point dekat situ. Okay. Maknanya kita boleh buat interpretasi lebih lah. Kalau macam ordinal tadi, kita tak boleh buat interpretasi lebih.
Kita boleh hanya boleh kata okey, dia daripada sejuk, panas, macam tu je. Tetapi kalau macam interval ni, kita boleh buat interpretasi lebih. Kita boleh kata okey, orang tu dia kebolehan dia 3 kali ganda lebih besar. Macam tu. Faham tak? Ataupun apa nama, Ahmad IQ dia lebih daripada IQ Aisyah. So itu interval. Maknanya kita boleh membuat lebih interpretasi. Okay, sebab tu dia berada pada kedudukan ketiga dalam skala. Skala nominal, ordinal, ratio. Kenapa? Sebab kita boleh membuat interpretasi tadi. Okay, yang seterusnya, yang paling orang kata bagus adalah ratio, skala jenis ratio lah. Okay. Sebab skala jenis ratio ni, kita boleh membuat interpretasi lagi lebih-lagi daripada skala interval. Okay. Contoh, okay, kalau macam yang skala interval, dia zero dia macam tak ada makna apa-apa. Zero dia tak ada makna apa-apa. Kalau contohnya zero apa ya? Takat beku. Okay, takat beku, maknanya tak ada suhu lah. Tiada. Benda tu tiada. Tak ada makna apa-apa. Faham tak? Itu interval. Maknanya interpretasi tadi kurang. Kalau ratio, zero tu ada makna. Kita panggil sebagai zero mutlak ataupun absolute zero. So, kalau kata, contohlah, kita katakan budak tu mendapat markah kosong. So, kosong tak ada maknanya. Memang dia kosong. Maknanya dia, IQ dia kosong. Pencapaian dia kosong. Performance dia kosong. Tak ada apa. Tapi kalau suhu, suhu is kosong, zero. Tak ada, maknanya tak ada suhu. Tiada. Tapi kalau kosong markah, ada makna. Apa maknanya? Maknanya budak tu tidak perform. Maknanya budak tu tak pandai. Maknanya budak tu tidak mencapai apa yang kita nak. Maknanya ada, kita boleh membuat interpretasi daripada kosong tu. Itulah ratio. Itu pasal skala ratio tadi dia terletak pada tempat yang teratas sekali. Sebab kita boleh banyak membuat interpretasi. So pemilihan skala penting bergantung kepada apa yang awak nak ukur. Faham tak? Okay, so skala dengan, katakanlah you pilih skala Likert. Skala Likert adalah ordinal tadi kan? Okay, so skala Likert ni pula ada macam-macam jenis tau. Okay, ada skala Likert 4 mata, ada skala Likert 5 mata, 7 mata, 10 mata, macam-macam mata dia. Okay? Jadi, contohlah skala Likert mana yang bagus? Skala Likert 4 mata ke 5 mata? Jadi dalam konteks ini bergantung kepada cara you nak bagi tahu panel. Kenapa you masukkan titik tengah? Ni dia. Skala dengan titik tengah. Okey, apa skala titik tengah? Skala contohnya skala 5 mata tadi. Skala 1, 2, 3, 4, 5. Maksudnya skala 3 tu adalah skala titik tengah. Okey. Skala 4 mata, 1, 2, 3, 4, dia tak ada skala titik tengah. Okey, skala titik tengah ni bergantung. You nak guna ke tak nak guna? Kalau misal kata you nak guna, you mesti ada hujah yang kukuh. Okey. Sekiranya tak nak guna, saya tolong you hujah. Saya guna skala 4 mata. Saya tak nak guna yang respon titik tengah. Sebabnya, ini hujah saya. Yang pertama, jawapan ganjil mesti dielakkan. Fisher cakap. Okay, Fisher cakap. Okay, kenapa skala ganjil, kenapa dia perlu dielakkan? Sebab skala ganjil, respon jadi bias. Respon jadi bias lah sebab dia tengah-tengah. Kita tak tahu dia ni setuju ke tak setuju. Jadi bias. Kita tak tahu dia ni cantik ke tak cantik. Kita tak tahu yang dia ni kata okey ke tak okey. Jadi bias lah. Lepas tu dia ambil masa untuk disudahkan. Of course lah, macam bila titik tengah ni macam dia akan macam aku nak pilih tengah ke aku nak pilih yang sangat cantik ke tak setuju ke macam mana, dia dah confused tau kat situ. Okay, so Bambang kata apa tu, Bambang lah ni daripada Dr. Bambang. Dr. Bambang kata kalau kita perlukan ketegasan responden, kita tak perlukan titik tengah. Okay, so contohlah kan, katalah you all kata memang you all nakkan responden tu kata ya tidak.
Boleh guna skala nominal, tapi dua je. Tapi tak naklah macam tu. Kita gunakan setuju, sangat setuju ataupun tidak setuju, sangat tidak setuju. Macam tu. So kita tak perlulah letak titik tengah, contohnya tidak pasti. Tak bolehlah letak. Sebab kita nakkan ketegasan tu. Kalau dia macam tak pastilah macam tak tegaslah dia punya respon tu. So kalau kita perlukan ketegasan, tak perlu letak titik tengah. Okey, kemudian ada kajian kata untuk orang Asia tidak sesuai letakkan titik tengah. Sebab apa? Sebab orang Asia ni berjiwa lembut. Berjiwa lembut, dia tidak begitu tegas. Sebab dia kata macam ya tu, dia macam ya ke aku cantik ya ke aku cintakan dia. Letak tak pastilah. Faham tak? Dia akan tend to pilih titik tengah tu. So kalau responding kita orang Asia, so better don't put titik tengah. Okay, so itu. Okay, so bila kita dah settle pasal construct, kita dah settle pasal penulisan instrument, kita dah settle pasal berapa banyak item yang kita perlukan, kita dah settlekan pasal berapa panjang patah perkataan, kita dah settlekan skala, okay, barulah instrument kita tadi dah ada, dah siap. Tapi kita nak suruh responden kita jawab, mestilah ada arahan. Mestilah ada arahan ujian dipanggil. Okey, yang seterusnya adalah membina arahan ujian. Okey, membina arahan ujian, simple je, macam ni je. Okey, ni contoh eh. You all ada tajuk instrument, tulis kat atas tu. Lepas tu pengenalan, apa dia? Responden kajian yang dihormati. Okey, soal 3D ini adalah berkaitan tentang apa? Apa kajian you? Okey, berkaitan dengan katalah persepsi pelajar tentang gaya pembelajaran ketika di rumah ketika musim COVID-19 contoh. Okey, soal sedia ini perlu disanakan apa tujuan dia? Okey, apa tujuan dia? Perlu nyatakan. Okey, anda diminta untuk menandakan tik pada satu jawapan sahaja. Okey, ni contoh arahanlah. Sekian terima kasih. Okey, bagi tahu awak. Awak adalah okey siapa? Okey. Ni contoh ni contoh arahan ujian. Okey. So bila dah ada arahan ujian, arahan ujian ni macam sesi perkenalan lah. Kita nak intro, tak kisahlah you nak letak intro apa. Intro pada student tentang apa yang kita nak suruh student buat. So arahan ni sama ada secara oral dan juga secara bertulis. Oral pun kena buat, okay, bertulis pun kena buat. Macam itulah. Kemudian yang seterusnya adalah macam mana kita nak mentadbirkan kita punya instrumen. Tapi sebelum kita nak tadbirkan instrumen, kita perlu pastikan bahawa instrumen kita tu sah ataupun tak sah. Okey, boleh dipercayai ataupun tak boleh dipercayai. Itu perkara asas. Okey, so kita kena tahulah, okey, dua perkara. Kesahan dan juga kebolehpercayaan. Okey, kita pergi kepada kesahan. Kesahan adalah kebolehan sesuatu alat ukur untuk mengukur apa yang sepatutnya diukur. Maksudnya, kalau instrumen you tu, you buat pasal, katalah pasal bagaimana nak mengukur tahap prestasi pelajar. Ataupun macam mana nak mengukur mengukur ketahanan sesuatu bangunan. Maknanya dia mesti mengukur ketahanan bangunan. Dia tak boleh nak mengukur ketahanan badan ke, dia tak boleh nak mengukur ketahanan laptop ke, tak boleh. Dia mesti ukur benda tu. Jadi dia mesti mengukur apa yang sepatutnya diukur. Itulah kesahan. So dalam kesahan mesti ada tiga benda. Kesahan yang pertama adalah kandungan, kesahan yang kedua adalah construct, dan kesahan seterusnya adalah kesahan kriteria. Kesahan kandungan biasanya kesahan kandungan, okey, saya tulis sikit. Kesahan kandungan
kesan kandungan ni biasanya kita buat tadi kita punya jadual spesifikasi ujian kan? Okay, so di mana kita petakan kita punya konstruk kepada kita punya sumber itu sumber literature kita, sumber konteks kajian kita. So inilah kita akan panggil sebagai content validity. Yang mula-mula tadi. Maknanya kita tunjukkan bahawa dalam teori, dalam literature benda ni ada. So itu adalah kesahan kandungan. Okay, itu yang pertama. Maknanya sumber daripada LR. Sumber daripada LR, tunjukkan. Okay, kemudian sumber daripada konteks kajian. Tunjukkan daripada report mana. Okay, sumber daripada konteks kajian. Daripada report mana, okay, daripada minit mesyuarat mana, benda tu diambil. Itu adalah kesahan kandungan. Okay, yang seterusnya, mungkin daripada interview. Interview student. Okay, mungkin daripada focus group discussion. So, benda-benda ni, okay, benda-benda ni yang menunjukkan bahawa dia reflect kepada kesahan kandungan. Okay, yang seterusnya, kesahan kandungan juga boleh diperolehi jika kita bagi instrumen kita kepada pakar. Okay, kepada pakar. Kita bagi instrumen kita kepada pakar, lepas tu pakar review kita punya instrumen. So, itu antara contoh kesahan kandungan. Okay. Sebenarnya, kesahan ni dia kena topik lain tau. Dia tak boleh cerita malam ni sebab dia panjang. Okay. Yang kedua, kita bagi pada expert. Okay. Kita bagi pada expert kita. Lepas tu, itu adalah contoh kesahan kandungan. Okay. So, bila dah settle kesahan kandungan, barulah kita lakukan pengujian instrumen. Maksudnya kita bagi instrumen kita pada kita punya populasi kajian lah. Okay, kita lakukan takbiran lah. Takbiran instrumen. Kita lakukan takbiran instrumen tadi. So kita bagi pada populasi kita, kita kira lah sampel berapa banyak dan sebagainya. Kemudian dah dapat respon daripada hasil daripada takbiran tadi. Student dah jawab dan sebagainya, dah key in jawapan student dalam SPSS ke, dalam Excel ke terpulang. Lepas tu kita dah analisa, lepas tu barulah kita lakukan kesahan konstruk. Nampak tak tu? Kesahan konstruk. Ni dia, kesahan konstruk. Okay. Kesahan konstruk, saya rasa semua orang dah tahu kan? Kesahan konstruk is Adakah instrumen kita tadi reflect kepada konstruk yang ingin kita kaji kan? Okay, so kesahan konstruk kita boleh dapat daripada analisis. Sebab tu kesahan konstruk biasanya dilakukan selepas kita lakukan kajian berintis. Okay, so kita dah buat takbiran, kita dah bagi pada population yang kita namakan sebagai kajian berintis tadi. Lepas tu barulah kita lakukan analisis. So hasil analisis tu kita dapati bahawa item-item tadi menumpu pada konstruk kajian kita. Itu yang kita panggil sebagai kesahan konstruk tadi. Kesahan konstruk ni kita boleh lakukan macam-macam analisis. Analisis tu yang orang panggil analisis SEM lah, analisis RUSH, okay, ataupun you guna SPSS biasa pun boleh. Terpulang pada you all nak guna apa. Nak guna SPSS boleh, nak guna RUSH boleh, nak guna SEM pun boleh. Okay. So tapi mesti ada backup lah. Kenapa? Mesti ada why. Why you use? Kenapa you use SPSS? Kenapa you use RUSH? Kenapa you use SEM untuk menentukan you punya construct validity? Okay. So, kesahan konstruk saya dah cerita. Kita pergi seterusnya kesahan kriteria. Kesahan kriteria ni lebih menumpu kepada macam mana you nak bandingkan you punya hasil kesahan you tu dengan orang lain. Punya kajian lah sekejap.
Okey. Jap. Okey, so kesan konstruk ni biasanya kesan kriteria biasanya kita buat perbandingan. Okey, kita buat perbandingan hasil kajian kita yang kita dah analisis tadi dengan orang lain punya. Ah, itu adalah kesan kriteria. Okey, so ada setengah kajian pembangunan instrumen, mereka tak buat kesan kriteria. Ah, sebab kadang-kadang tu tak sempat tau. Tak sempat kita nak, sebab ada setengah tu dia berhenti sampai kajar rintis saja. Ah, so soalan, boleh ke berhenti sampai kajar rintis? Boleh, tak ada masalah. Maksudnya you buat kajian you tu sebagai limit lah. Ada limit. You ceritalah kat bahagian limitasi. You kata kajian saya ni berhenti, hanya buat kesahan kandungan dan juga kesahan konstruk. Kesahan kriteria kita tak buat sebab kita hanya membina menggunakan satu instrumen saja. Sebab kesahan kriteria ni kita perlu guna banyak instrumen tau. Sebab kita nak bandingkan hasil kajian kita tu dengan orang lain punya. So kita kena guna banyak instrumen. Jadi macam saya contohnya, saya tak buat kesan kriteria sebab saya hanya guna satu instrumen je, iaitu instrumen yang saya bina. Itu pun dah panjang dah cerita. Sebab kalau dah saya buat kesan kriteria, saya perlu adapt pula instrumen orang lain. Jadi saya dah bangunkan instrumen, saya nak adapt lagi satu hal. Faham tak? Jadi saya hanya berhenti pada kesan konstruk saja. Jadi saya ceritalah pasal saya punya limitasi kajian. Limitasinya mungkin saya menggunakan mixed method. Jadi prosedurnya dah panjang sangat. And then saya dah bangunkan instrumen. Takkan saya nak adapt lagi instrumen lain. Sebab the key kesan kriteria kita nak banding dengan orang lain kan. Jadi kita perlukan more than one instrument. Jadi awak fikir-fikirkanlah macam mana kesan kriteria. Tapi kalau you gunakan rush, you boleh buat kesan kriteria menggunakan dia punya analisis. Saya tak boleh nak cerita malam ni sebab rush tu dia ada cerita lain. Tapi you kena tahu konsepnya, kesahan kandungan adalah melalui literature dan juga you bagi pada expert sebelum you takbirkan instrumen. Sebelum you bagi instrumen pada orang lain. Okay, selepas you dah buat kesahan kandungan, you dah settle semua, barulah you bagi pada you punya responden kajian yang kita namakan sebagai kajian rintis tadi. Okay, but you nak cuba kan? You nak cuba you punya instrumen. Lepas tu, you ambil feedback daripada responden, you masukkan dalam SPSS dan sebagainya, you analisis. So, hasil analisis you tadi, you boleh hasilkan kesahan konstruk tadi. Okay, so analisis sama ada you nak guna SPSS ke, you nak guna SAM ataupun you nak guna RUSH, terpulang pada you. Okay, terpulang pada pada awak semualah. Bergantung pada kajian. Tapi mesti ada justifikasi. Kenapa nak guna kesan konstruk guna SPSS? Kenapa nak guna kesan konstruk guna RUSH? Kenapa kesan konstruk guna apa nama? Guna SAM? Mesti ada justifikasi. Okay. Kemudian selepas kita dah buat kesan konstruk, barulah kita baiki. Last kali barulah kita hasil daripada tu kita akan membuang item. Maknanya item apa yang tidak reflect pada konstruk tadi kita akan buang. Pasal saya kata tadi pada awal-awal kita mesti bina banyak item. Banyak item sebab nanti item tu akan dibuang, buang, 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 buang. Dalam kesahan kandungan lagi dah dibuang. Sebab bila kita bagi pada panel, panel akan tick kat situ. Okay, mana yang reflect pada konstruk 1, konstruk 2, dia akan buang. Setuju tak setuju kan? Okay. Kemudian bila you masuk pada konstruk validity, you analyze, dia buang lagi. So that's why hasilkan banyak item lah. Okay, kalau kata you target 30, at the first tu buat 160. Kalau kata you target 20, at the first tu buat 80. Maknanya 4 kali ganda ataupun 3 kali ganda. Okay, yang penting setiap konstruk tu mesti ada 3 item. Kalau kurang daripada 3 item, konstruk tu you kena gugurkan. Contohlah, you kaji pasal gaya pembelajaran dengan alat bantu mengajar tadi kan?
alat bantu belajar. Ha. Tiba-tiba, you dah buang, alat bantu mengajar ada dua item je. Boleh ke guna konstruk tu? Dah tak boleh guna dah. Maknanya dalam kajian you yang tinggal hanya ada satu konstruk saja. Konstruk gaya pembelajaran. So macam mana? Apa yang you nak cerita pasal kerangka konseptual you tadi? Sebab kerangka konseptual tadi, okay, kerangka konseptual tadi dia cerita pasal kerangka konseptual tadi dia cerita pasal gaya pembelajaran kepada alat bantu mengajar kan? Ni tadi kan? Gaya kepada alat bantu belajar. Tapi bila yang ini, you dapati kurang daripada 3 item. Okay, item lain semua dah buang. So, konstruk ni automatic you kena buang. So, dalam kerangka konseptual you tu, tinggal satu je. Ha, nampak tak kat situ? Sebab tu kena bina banyak item lah. Dan item yang you bina tu mesti berkualiti. Macam mana nak bina item yang berkualiti? Maksudnya tadi, macam tadilah. You ambil dia, ambil daripada interview, ambil daripada teori, ambil daripada sumber kajian literature. You petakan betul-betul dalam jadual spesifikasi ujian. Okay, so saya sudah nak habis lah kot. Okay, seterusnya kebolehpercayaan. Okay, kebolehpercayaan ni kita nak tahu sejauh mana instrumen yang kita ukur tadi memberikan hasil yang sama kalau kita uji lagi dengan banyak kali. Maksudnya kalau katalah you bagi pada responden ataupun kumpulan A, kumpulan A tadi akan dapat jawapan yang sama lebih kurang macam kumpulan B. Dia tak ada banyak beza. Tu maknanya hasil tu stabil tau. Itu adalah kebolehpercayaan. So kebolehpercayaan dia ada banyak. Okay, dia ada banyak sangat dia punya ni. Saya tak nak pergi lebih mendalam pada kebolehpercayaan lah. Nanti kita akan pergi pada sesi seterusnya. Okay, so dalam macam sebelum ni saya kata kita mesti bagi pada responden kan untuk nak uji instrumen. Okay, kita perlu tahu bahawa dalam asas pengujian, okay, dalam asas pengujian instrumen, ini perkara yang perlu ada eh. Sebelum kita bagi pada responden, kita kena tahu kita punya kita nak pilih analisis apa? Analisis Rush ke, analisis SPSS ke, analisis SAM? Itu yang saya kata tadi. Classic versus modern. So classic ni SPSS lah. Kalau modern tadi SAM ke Rush ke yang tu. Okey, kemudian kita sebelum kita lakukan pilot test, kita mesti lakukan pre-test. Pre-test. Pre-test ni maksudnya kita panggil 10 orang. Okay. Okay, katalah you punya tadi dah settle eh. You punya ujian tadi dah settle. Okay, you dah bagi pada expert. Dah sepatutnya kesan kandungan dah settle. Sebelum buat pilot test, mesti buat pre-test. Okay, pre-test ni apa? Panggil 10 orang. Panggil 10 orang responden, suruh dia jawab. Suruh dia jawab, suruh dia tandakan dekat tepi tu dia faham ke tak soalan yang you bagi tu. Ataupun item-item yang you bagi tu dia faham ke tak. Dia boleh jawab ke tak. Itu tujuan pre-test. Maksudnya, kita tadi dah bagi kita punya instrumen pada expert. Itu dari segi pandangan expert. Ni kita nak tengok dari segi pandangan populasi kajian pula. Maksudnya kalau student lah, dari segi pandangan student pula, dia nak buat instrumen tu dia faham ke tak. So kita bagilah, pilihlah 10 orang, kita bagi kat dia, kita suruh dia tick. Okay, contohlah perkataan kebolehpercayaan contoh. Dia faham tak perkataan kebolehpercayaan tu? Kalau misal kata dia tak faham sesuatu perkataan tu, suruh dia edit dekat atas soalan tu. Okay, katakan tukar kebolehpercayaan ni kepada yang ini. Suruh dia bagi cadangan. Dia boleh conteng dekat atas kertas awak tu. Itu salah satu perkara yang perlu dilakukan sebelum pilot test lah. Okay, pre-test dipanggil. Okay, selepas settle pre-test, awak baiki awak punya ujian tu.
ikut pandangan daripada responden, bagi semula pada pakar tau. Untuk pakar tengok sekejap. Okey ke tak okey? Tapi, nampak tak dekat situ? Ya Allah, susahnya. Dahlah bagi berpakar. Lepas tu nak buat pre-test. Lepas tu nak bagi berpakar balik. Lepas tu baru boleh buat pilot test. Banyaknya kerja. Banyak kerja kan? Tapi saya, kajian saya, saya tak buat pre-test. Sebab apa tahu? Sebab saya jumpa literature mengatakan pre-test ni tak payah buat. Pre-test ni tak payah buat. Saya ada jumpalah. Saya nak bagi sharing malam ni pasal pre-test tu. Tapi masalahnya saya tak dapat jumpa. Saya punya literature yang mengatakan saya tak perlu pre-test. Sebab benda ni panel tanya saya masa Viva tau. Kenapa pre-test awak tak buat? Apa justifikasi awak? Dia kata macam tu. Okay, memang saya tak buat pre-test. sebab panel punya pendapat tu sendiri dah orang kata dah cukup lah. Dah cukup untuk student faham soalan tersebut. Adalah dia punya justifikasi dia. Saya nak share malam ni tapi saya tak dapat cari benda tu. Next time lah kalau ada dijemput lagi saya share benda ni. Jadi maknanya pre-test tu perkara yang perlu dilakukan. Maknanya you dah siap you punya instrument, you bagi pada responden 10 orang untuk buat you punya soalan tu. Lepas tu komen ayat yang awak guna tu okey ke tak okey. Dia faham ke tak faham? Tu dia tanda kat situ. Lepas tu you betulkan balik berdasarkan dia punya feedback tadi, you betulkan. Lepas tu you bagi pada expert untuk expert tengok okey ke tak okey benda tu. Adakah dia betul-betul mengukur kandungan ke tak? Lepas tu barulah you buat pilot test. Tapi sebenarnya ada satu jalan pintas, maknanya daripada expert terus boleh buat pilot test. Tak perlu buat pre-test. Tu saya kata baca banyak. Baca banyak, you boleh skip the procedure. Okay, so secara generalnya, okay, untuk nak membina instrumen, perkara pertama adalah literature search. Yang seterusnya daripada literature search, you akan ada memahami masalah. Ini adalah the gist of the research. Sebab research adalah penyelesaian kepada masalah yang kita nak kaji. Okay, so perlu ada masalah. So daripada masalah tu kita dapat observe apa fenomena yang berlaku. So fenomena inilah yang bakal menjadi kita punya konstruk kajian. Okay, so daripada konstruk kajian ni, apa yang kita observe tadi, kita perlukan sokongan daripada teori dan juga kajian-kajian lepas supaya dia menjadi trending dan terkini. Okay, dah ada konstruk. Okay, kita perlu yang seterusnya adalah membina item. Okay, macam mana nak bina item? Kita perlu bina item sama ada secara adapt, adopt ataupun bina baru. Kalau adapt kita ambil semua secara keseluruhan daripada instrumen orang lain, kita guna je. Tapi perlu minta izin. Cuma satu limitasi kalau adopt ni, dia tidak reflect kepada kita punya konteks kajian. Dan ayat-ayat yang digunakan tu pun kadang-kadang tu tak sama. Kadang-kadang dia, contoh dia punya instrumen adalah berkaitan dengan pelajar institusi pengajian tinggi. Tapi kita nak guna untuk pelajar sekolah. So macam mana? Kita kena ubah tau. So bila apa saja perubahan yang berlaku, itulah adapt. Apa saja perubahan yang kita lakukan pada instrumen orang lain, itu adalah adapt. So adopt dengan adapt perlu minta izin. Okay? Sebagai etika lah. Okay, kemudian kalau nak bina baru, kita perlu jelaskan sumbernya. Sumbernya adalah daripada konteks kajian, daripada literature ataupun kita nak gunakan interview, hasil daripada interview dan juga focus group discussion kita. So kita lakukan pemetaan, construct, definisi operational, item yang kita ambil dan sumber mana yang kita ambil tadi, statement mana, daripada buku panduan pelajar ke, okay, daripada minit mesyuarat ke, daripada interview ke. So kita kena jelaskan sumbernya. Itu adalah dipanggil sebagai jadual spesifikasi ujian. Okay, selepas kita dah bina jadual spesifikasi ujian, kita dah bina item tadi,
Okey, kita kena consider panjang bilangan soalan yang kita buatlah, panjang instrumen atau panjang instrumen ataupun berapa bilangan item atau berapa bilangan soalan yang perlu. Okey, disarankan satu konstruk tiga item. Tetapi kalau boleh buatlah tiga atau empat kali lebih banyak daripada daripada instrumen yang akhir. Contoh kalau you buat 20 item untuk target akhir, perlu ada 80 instrumen. Okey, 80 item untuk yang awal-awal. So kecil-kecilkan, dibuang-buang, akhirnya jadi 20. Macam tu. Okey, kemudian panjang patah perkataan. Jangan terlalu panjang statement yang dibuat supaya orang tak keliru. At least 15 hingga ke 20 patah perkataan. Okey, kalau lebih daripada tu, kena buang item tersebut. Okey, so selepas dah tulis instrumen, seterusnya you mesti membuat arahan ujian. Arahan ujian adalah, macam saya kata tadi, pengenalan kepada instrumen yang kita nak bagi pada student. Okey, dear student. This instrument adalah bertajuk ni. So, the purpose of the instrument adalah untuk apa? Okey. Kemudian anda diminta untuk memberikan tick pada satu soalan. Itu contohlah arahan ujian. Okey. So selepas dah bina instrumen, selepas dah buat ni, barulah kita lakukan proses pretest. Bukan pretest. Kita bagi pada expert. Kita bagi pada expert. Okey. Sebelum kita bagi pada expert. Okey, sekiranya ada soalan kata adopt adapt perlu buat translation ke tak atau kekal dalam bahasa Inggeris boleh ke? Okey, sebelum kita bagi pada expert, sekiranya instrumen yang baru tak ada masalah sebab kita buat dalam language yang sama dalam populasi yang kita nak buat. Tapi contoh macam dalam UKM dia lebih menitik beratkan bahasa Melayu kan? Tapi instrumen yang sedia ada adalah bahasa Inggeris. So, perlu lakukan translation. Sebelum bagi pada expert, perlu lakukan translation. So, you boleh pilihlah Proofreader United. Dia ada service translation kan? So, you lakukan translation. Dia ada macam-macam kaedah translation. Forward translation, back-to-back translation. So, you kena pilih mana yang you rasa sesuai dan mesti justify. Okay, baca pasal instrumen punya translation. How to translate the instrument. Itu kalau you adopt. Tapi kalau you bina sendiri, tak ada masalah. Sebab language yang you nak buat tu sama dengan language populasi kajian you. Okay, so selepas dah bina instrumen, selepas dah bina arahan, barulah kita lakukan pretest. Pretest tadi, kita bagi pada 10 orang student lebih kurang ataupun kita bagi pada kita punya kawan-kawan pun tak apa. Contoh kalau kita cikgu, bagi je pada 10 orang cikgu. Sebab apa? Janji klik yang kita pilih tu mesti adalah barisan hadapan, frontliner ataupun yang telah bekerja lama dengan populasi kajian kita. Contohnya populasi kajian kita adalah pelajar sekolah menengah. Kita bagi pretest kita tu pada 10 orang guru yang mengajar pelajar sekolah menengah tersebut. Sebab apa kita pilih guru tersebut? Sebab dia adalah frontliner yang bekerja secara barisan hadapan dengan pelajar tersebut yang dah biasa dengan language pelajar tu. Okay? Dia dah tahu dah bahasa pelajar tersebut. Jadi, you boleh bagi pada frontliner tersebut. Okay? Maaf iklan sebab saya ada baby sebenarnya. So, ada macam iklan-iklan sikit. Okay, so selepas tu... kalau macam contoh budak universiti boleh bagi pada pensyarah. Pada kawan-kawan pensyarah suruh dia tengokkan dia punya instrumen background macam 10 orang. Tapi kalau you nak guna populasi kajian you pun boleh juga. Maknanya you guna student yang sama ambil 10 orang. Okey, boleh tak student tu guna untuk kajian intis? Tak boleh. Kalau pretest lain, pilot test lain. Itulah sebabnya kenapa kita pilih frontliner tadi. Sebab kita nak menjimatkan populasi kajian kita.
Kita nak menyemakkan sampel kita. Sebab kalau kita dah ambil CRP test, kita tak boleh guna lagi budak tu untuk untuk buat rintis. Faham tak? Sebab nanti dia dah jadi macam dia dah terdedah dengan soalan tu tau. Jadi dia dah jadi bias kat situ. Okay. Lepas tu, barulah kita buat pilot test. Dan lepas pilot test, barulah kita analyse hasil tu. Barulah kita hasilkan construct validity. Itu sahaja. Saya rasa sharing session saya pada hari ini. So, adapt dengan adapt sama sahaja. Perbezaannya adalah minta izin dan juga buat translation. So, maknanya kalau you adapt, you buat perubahan, benarnya sama saja. You kena bagi pada expert, you kena buat content validity, you kena buat construct validity. Okay? So, saya rasa itu saja. Sekejap saya tengok pada soalan. Okay, saya tengok pada soalan. Okay, saya rasa semuanya dah settle kot. Okay, satu je soalan. Macam mana kita nak jadikan kajian kita Jaga kita jadi maksudnya kajian kita power. Apa perbezaan kajian kita dengan orang lain? Itu saja. Apa bezanya kajian kita dengan orang lain? Itulah powernya kajian kita. So macam nak tahu, tengok pada literature lah. Tengok pada literature review. So apa kajian orang lain, apa bezanya kajian awak dengan kajian saya? Okay. Itu saja. Terima kasih banyak pada Provider United dan sesiapa yang sudi melihat. Terima kasih.